saya nak bawa awak. Kita sekarang berada di Rough Point. Oh, okey. Ini yang masuk Malaysia buat Afrika tu. Yes. The first and longest single line zip line archery in Malaysia, guys. Azim, so kalau saya naik Flying Fox ni, apa antara ciri keselamatan yang saya perlu tahu? Okey, sebelum saya bagi tahu safety precaution apa semua, saya akan bagi tahu apa yang kita akan buat hari ni. The first thing, kita akan buat zip line. Okey, daripada kita boleh nampak platform ni, first platform and then to three platform, kita akan buat zip line, fly and then kita akan go through the suspended bridge lah. Okey. Selepas tu kita akan guna teknik abseiling untuk kita turunkan badan kita daripada atas ke bawah. Tu the end of the activities lah. Okay. Semangat dah ni. Okay. Melampau. Ni bunyi kan? Yes, melampau dia ni. Okay, Zina. Ceritalah macam mana experience ya tadi. Ya Allah, takutnya. Tapi sekarang rasa macam happy, rasa puas. Sebab mental dan fizikal kita diuji. Wah, lain macam. Tapi Messi dah penat kan? Ya, penat sebab kita dah buat abseiling, suspended bridge. Lepas tu kita dah buat flying fox. Okey, perut ada berkoncong? Dah kempis kan? Nampak tak kempis dia? Jadi, mari kita makanlah. Nak makan? Dah. Tak masalah. Masuk dalam van. Saya yang akan drive. Let's go. Dah drive. Let's go. Oh my god. Okay.